Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahil qail syahru ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wal furqan. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah SAW, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Hadirin yang dikasihi sekalian, pada pagi ini insya-Allah kita akan bincang tentang persediaan untuk menghadapi akhir bulan Ramadan. Itu maksudnya. Jadi untuk membincangkan tajuk ini, saya nak mulakan dengan yang lebih awal lagi. Kita kena balik kepada matlamat hidup kita. Jadi kalau kita lihat pada Al-Quran, Allah menyatakan, tidaklah, yang bermaksud, tidaklah aku jadikan manusia dan jin kecuali untuk beribadat pada aku. Jadi tujuan kita dihidupkan untuk beribadat. Dan dalam masalah ibadat ini kita mempunyai matlamat yang besar. Kenapa kita perlu beribadat pada Allah? Kita ada 5 matlamat besar untuk kita melaksanakan ibadat pada Allah. Yang pertama sekali, yang paling besar, supaya kita mencapai keredaan Allah. Sebab Allah yang mencipta kita, Allah menyediakan segala keperluan kita. Allah memberi nikmat yang tidak terhingga kepada kita. Oleh itu, kita sebagai insan yang waras, hendaklah kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai keredaan Allah. Dan untuk mencapai kasih Allah. Untuk mencapai firdaus Allah. Dan yang keempat, untuk menjauhkan diri daripada kemurkaan Allah. Yang kelima, untuk kita selamat dari neraka Allah. Jadi sebab itu di dalam kita beribadat tadi kita mempunyai 5 matlamat besar. Dan keseluruhan 5 matlamat besar itu dikumpulkan dalam satu kalimah. Hendaklah kita menjadi orang yang bertakwa. Jadi dalam ayat yang saya baca tadi, Allah menyatakan tidaklah Allah Ta'ala turunkan Al-Quran kecuali untuk menjadi pertunjuk kepada manusia dan untuk menjadi pembeza agar manusia kenal mana yang baik, mana yang buruk, mana yang halal, mana yang haram, dan seterusnya lah. Dan juga di dalam banyak ibadat yang kita lakukan itu, Allah Ta'ala telah menjadikan salah satu daripadanya ialah ibadat puasa. Yang mana puasa ini juga merupakan suatu ibadat yang dilakukan oleh umat-umat zaman dulu. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Allah sebut sebagaimana diwajibkan kepada umat yang dahulu. Jadi apa yang dituju, dikehendaki daripada puasa ini, sama ada untuk umat dahulu ke, untuk umat sekarang ke, la'allakum tattaqun, supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Dan bila kamu menjadi orang bertakwa, kamu dapat 5 perkara tadi. Mendapat redha Allah, mendapat kasih Allah, mendapat firdaus Allah insya-Allah, jauh daripada murka Allah dan jauh daripada neraka Allah, ya. Dan Sayyidina Ali karramallahu wajhah memberi panduan pada kita apakah sifat-sifat, ciri-ciri orang yang bertakwa. Ada 4 ciri yang disebut oleh Sayyidina Ali. Sebenarnya untuk mendefinisikan takwa ini ada berbagai-bagai cara, ya, didefinisikan oleh ulama-ulama yang hebat-hebat. Tapi oleh kerana masa kita terhad, saya ambil apa yang disebut oleh Sayyidina Ali
untuk memberi kefahaman kepada umat apa itu sifat orang yang bertakwa. Jadi Sayyidina Ali sebut ada 4 ciri orang yang bertakwa ni. Yang pertama, al-khawf minal jalil. Dia merasa gerun, merasa takut, merasa malu, merasa segan kepada Allah yang Maha Agung, yang Maha Tinggi. Jadi maknanya kalau dia tidak ada rasa malu, bahkan dia tolak segala ajaran ini, dihantar oleh Allah melalui para rasul untuk menjadi panduan kita, sudah tidak ada sifat pertama pada orang itu. Seperti orang-orang kafir, orang munafik, bahkan orang-orang Islam yang melakukan maksiat. Walaupun dia orang Islam bermula daripada ibu bapa dia Islam sejak lahir, tapi dia sudah tentu dia tidak dapat berada dalam persekitaran Islam, menyebabkan dia tidak memahami Islam dan menjadi Muslim yang tidak taat kepada Allah. Akibat apa? Akibat tidak ada khauf minal jalil, tidak ada takut pada Allah, tidak ada gerun pada Allah, tidak ada segan pada Allah. Itu yang pertama. Ciri seorang muttaqi ialah al-khauf minal jalil, takut pada Allah. Ciri yang kedua ialah wal amal bitanzil. Beramal dengan apa yang diturunkan oleh Allah untuk menjadi perlembagaan hidup kita, untuk menjadi panduan hidup kita. Yang mana Allah Ta'ala turunkan suatu mukjizat agung untuk umat akhir zaman, yang mana umat akhir zaman ini sudah menghadapi perkembangan ilmu yang begitu pesat daripada awal manusia pertama sampailah kepada Rasul yang terakhir, di mana keadaan cabaran akhir ini ialah bila manusia sudah berada di tingkatan ilmu yang sangat tinggi sehingga dapat buat besi terbang, besi menyelam, besi melata, kapal terbang, kapal selam, dan segala kereta-kereta semua ni dapat dicipta dengan ilmu yang begitu hebat. Maka mukjizat yang diturunkan juga adalah mukjizat yang mencabar ilmu hebat yang dipunyai oleh manusia. Jadi sebab itu dia kena mengkaji yang diturunkan ini, iaitu Al-Quran. Jadi sebab itu Allah Ta'ala angkat bulan yang diturunkan Al-Quran ini menjadi raja segala bulan, iaitu bulan Ramadan. Sebab itu kita pun sebelum masuk Ramadan pun kita sudah rasa bahangnya bagaimana hebatnya akan kedatangan Ramadan. 2. Yang ketiga, kata Sayyidina Ali, warida bil qalil. Orang yang bertakwa ialah orang yang sentiasa reda dengan sedikit. Dia bubuh sedikit ni sebab dia nak jadi di akhir dia punya perkataan ni ada rima dia. Ada lam. Tapi bukanlah maksudnya reda dengan sedikit saja. Maknanya reda dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Kalau Allah takdirkan kita, sebenarnya semua apa yang Allah takdirkan pada kita itu adalah merupakan ujian pada kita. Sama ada qalil ataupun kasir, sama ada ghani ataupun fakir. Qalil maknanya sedikit. Allah bagi kita sedikit rezeki, Allah bagi kita sedikit ilmu, Allah bagi kita sedikit kesihatan dan sebagainya, kita reda. Tapi bukan reda serah saja. Reda mesti kita berusaha untuk mempertingkatkan. Tapi kalau kita sudah usaha, tak kaya-kaya, kita redalah. Sebab orang miskin pun ada keistimewaannya. Sebab pasar alam ataupun tiang seri alam ini ditegakkan di atas 4 kumpulan. Iaitu dengan ilmu orang alim, dengan keadilan orang pemerintah, dengan kemurahan orang kaya, dan dengan doa mustajab oleh orang yang qalil, yang sedikit dia punya nasib dia, iaitu orang fakir, orang miskin. Jadi maknanya sifat yang ketiga untuk menjadi seorang yang bertakwa mesti reda dengan segala qada qadar Allah. Dan sifat yang keempat, inilah yang saya nak highlightkan, iaitu wal isti'dad
liyaumir rahil, membuat persediaan untuk menghadapi alam yang akan kita pergi. Itu persediaan untuk menghadapi alam akhirat. Jadi untuk memenuhi, untuk memperbanyakkan persediaan ini, Allah memberi kita modal, iaitu umur kita. Jadi umur orang zaman dulu ada yang ratus-ratus tahun, 300 tahun, 400 tahun, 500 tahun. Nabi Nuh katanya sampai 1000 tahun. Nabi Adam 1000 tahun. Tapi umat Nabi Muhammad ini, kata Rasulullah, antara 60 hingga 70. Jadi untuk mengimbangi supaya umat Nabi Muhammad juga mendapat ganjaran yang sebanyak mungkin untuk dia bertemu dengan Allah, maka Allah sediakan waktu-waktu istimewa yang digandakan. Ya, ganjaran kepada sesiapa yang peka dengan waktu-waktu itu dan merancang apa yang patut dia buat untuk menggarap sebanyak mungkin bekalan untuk dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu ya bulan Ramadan ini sejak daripada awal bulan Ramadan sudah mencurah-curah Allah turunkan rahmat. Dan di pertengahan Ramadan digandakan lagi. Dan di akhir Ramadan 10 hari yang akhir akan sampai kepada kemuncaknya. Sebab itu baginda Rasulullah SAW sendiri menunjuk bagaimana dia baginda sendiri di awal Ramadan baginda sudah mempertingkatkan amalan. Di tengah Ramadan lagi meningkatnya amalan baginda. Dan di akhir Ramadan baginda berada dalam keadaan yang maksimum dari segi melakukan ibadat. Bukan baginda saja, baginda mengejut ahli keluarganya untuk turut sama memperbanyakkan ibadat pada 10 akhir bulan Ramadan. Jadi sebab itu saya nak petik sepotong hadis yang sangat teroja apabila kita baca hadis ni, memberi cabaran, tamparan kepada kita. Ya, satu hadis yang diriwayatkan oleh Jabir ya, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza kana akhir lailatin min Ramadan bakatis samawati wal ard wal malaikah musibatan bi ummati Muhammad alaihi salatu wasalam. Qila ya Rasulullah ayu musibah ya? Qala alaihi salatu wasalam dhahabu Ramadan fa inna ad-da'awat fihi mustajabah والصدقات مقبولة والحسنات مضاعفة والعذاب مرفوع فأي مصيبة أعظم من ذهاب رمضان فإذا بكت السماوات والأرض لأجلنا فنحن أحق بالبكاء والتأسف لمن قطع منا هذه الفضائل والكرامات. Ini dipetik daripada kitab Hayatul Qulub. Maknanya apabila menjelang akhir malam yang terakhir bulan Ramadan. Ini disebut malam terakhir. Tapi sebenarnya bila sampai saat-saat akhirlah bulan Ramadan, seluruh langit dan bumi dan para malaikat menangis. Langit menangis, bumi menangis, para malaikat menangis. Kenapa? Musibatan. Kerana mengenangkan suatu musibah besar li ummati Muhammad yang akan menemui, akan menimpa umat Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Ila ditanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, musibah apa yang dimaksudkan itu? Qala, jawab baginda alaihi salatu wasallam, musibahnya ialah kerana semua Ramadan akan pergi. Yang kedua, kerana semua doa-doa yang Allah ijtihadkan akan terima, akan mustajab dalam bulan Ramadan tu sudah berakhir. Yang ketiga, semua sedekah, semua infak, semua pemberian. Sama ada pemberian itu ada cacat celahnya pun Allah akan terima berkat bulan Ramadan. Yang keempat, segala kebajikan, amal soleh
Amal soleh ni macam-macam lah. Bermula dengan segala amalan sunatnya, puasanya, semayangnya, dilipat gandakan. Bahkan amalan sunat pun dilipat gandakan. Sampai 70 kali ganda sehingga 700 kali ganda. Dan mungkin tidak ada hadnya mengikut keredaan Allah, mengikut penerimaan Allah, mengikut penilaian Allah di atas keikhlasan orang yang melakukannya. Dan azab diangkat, azab kubur diangkat pada bulan Ramadan. Jadi oleh kerana itu, Rasulullah kata, fa'ayyu musibah azam minha min dhahabi Ramadan. Musibah apa lagi lah yang lebih besar dengan perginya Ramadan. Dengan perginya Ramadan itu, akan berakhirlah segala keistimewaan yang disebut tadi. Liman qata'a minna hadhil fadail, disebabkan terputusnya daripada kita semua kelebihan itu. Jadi kata Rasulullah, sabda Rasulullah, fa'idha bakat as-samawat, apabila langit-langit menangis, bumi-bumi menangis, para malaikat menangis kerana simpati kepada kita, yang akan kehilangan keistimewaan yang disebut tadi, maka bagaimana kita sendiri? Sepatutnya kita yang lebih menangis, kita yang lebih susah hati untuk menghadapi suatu suasana akan kehilangan keistimewaan yang disebut tadi. Jadi sebab itu, maka program Nur Ramadan ini memberi tajuk pada saya supaya kita sama-sama merancanglah apakah persediaan yang patut kita lakukan untuk kita tak lama lagi lah. Kita sekarang berada di minggu pertama. Dia Ramadan ni dia tak kira minggu. Dia bagi 3. 10 yang pertama, ini dicurahkan rahmat. 10 yang kedua, 10 pertama diampunkan dosa. 10 yang kedua dicurahkan rahmat. 10 yang ketiga, dengan ampunnya dosa, rahmat diberi, maka layaklah orang itu bebas daripada api neraka pada 10 yang ketiga. Jadi itu dia sebut sebagai salah satu daripada kemuncak yang kita harapkan, sebab yang paling kita takut untuk menghadapi alam akhirat ialah takut kepada neraka Allah dan murka Allah. Di samping paling kita rindu untuk mendapat redha Allah, kasih sayang Allah dan firdaus Allah. Jadi sebab itu saya fikir sudah tentulah pihak penganjur Nur Ramadan ini mengharapkan kita sama-sama berkongsi apakah langkah-langkah yang patut kita lakukan untuk menghadapinya. Jadi saya cuba rangka di sini ada 9 perkara yang patut kita lakukan untuk kita menghadapi akhir bulan Ramadan. Yang pertama, kita berazam bersungguh-sungguh. Dan berdoa bersungguh-sungguh supaya kita dapat meningkatkan amalan pada 10 akhir bulan Ramadan. Kita meningkat puasa kita. Kalau boleh menjadi puasa yang istimewa. Kalau boleh lagi puasa yang paling istimewa. Kalau boleh. Macam mana nak dapat puasa istimewa? Iaitu kita bukan setakat puasa perut, puasa mulut, puasa anggota kelamin, tetapi kita puasa seluruh anggota. Puasa anggota yang 7. Puasa mata, puasa telinga, puasa perut daripada yang haram dan daripada makan berlebihan, puasa kaki, puasa tangan semua. Jadi kita bukan takat puasa perut saja daripada makan yang minum, tetapi kita puasa seluruh anggota daripada melakukan perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah. InsyaAllah kita dapat puasa istimewa. Sebab puasa, setakat puasa tak makan, tak minum tu, kalau kita tak puasa seluruh anggota yang lain, sehingga dengan puasanya seluruh anggota yang lain itu, kita dapat menjadi seorang yang mempunyai akhlak yang baik. Jadi itulah yang dikatakan, kita puasa zahir dan puasa batin. Kita puasa badan dan puasa roh. Jadi itu. Tapi yang lebih paling istimewanya
puasa hati dan puasa fikiran daripada selain daripada Allah. Maknanya sepanjang kita berpuasa, kita tak fikirlah tentang dunia. Bahkan kita tak fikir tentang apa yang kita nak berbuka petang ni. Kita redha saja. Kalau orang lelaki lagi senang lah. Orang lelaki dia tak payah fikir nak buka puasa dengan apa. Dia terima sajalah apa yang dihidang oleh isterinya, dia terima. Segala fikiran dia, segala harapan dia, hati dia hanya tumpu untuk mendapat keridaan Allah, kasih sayang Allah, maka dia berada di tempat yang paling istimewa, puasa khususil khusus. Jadi itu pertama sekali. Selain pada itu, kita berdoalah supaya kita minta dapat tingkatkan semayang kita. Kalau dulu tahajud 2 rakaat, kita tambahlah dia 4, 6, 8 dan sebagainya. Kalau dulu kita tak buat witir, kita tambah. Dan kita tambah lagi kita punya tarawih. Kalau dulu 8, tambah 20. Jadi langkah pertama bila masuk 10 akhir ni, kita tingkatkan. Minta doa pada Allah, minta pertolongan Allah supaya Allah bantu kita untuk meningkatkan amal soleh kita. Satu. Yang kedua, kita sembahyang hajat khusus. Minta Allah pertemukan kita dengan malam Lailatul Qadar. Kenapa diangkat 10 malam yang akhir ni? Kerana dijangka. Di 10 malam yang akhir inilah kemungkinan Lailatul Qadar. Dan saya nak share sikit ya. Saya nak share sikit iaitu saya buka dalam kitab Imam Sayuti Al-Jawharul Mahfuz. Ada 2 pendapat yang masyhur tentang bila berlakunya malam Lailatul Qadar. Kata ahli sufi, dia berubah-ubah mengikut hari bermula puasa. Kalau puasa mula hari Ahad, akan jatuh pada sekian hari bulan. Kalau Isnin, sekian hari bulan. Begitulah sampai 7 hari. Jadi bila saya lihat, kalau mula puasa pada hari Ahad, mengikut ahli tasawuf, ahli sufi, Lailatul Qadar akan jatuh pada 27 Ramadan. Dan kalau kita lihat pula pendapat kebanyakan ulama di dunia, mereka mengatakan tetap Ramadan itu berlaku tiap-tiap tahun pada 27 Ramadan. Sebab itulah kalau kita balik kampung, saya khususnya kalau balik ke kampung, Allah yarham dulu, malam 27 tu dia buat nasi minyak lah. Berjamu untuk orang yang bertarawih sebab meraihkan malam Lailatul Qadar dianggap 27 malam Lailatul Qadar. 2. Yang ketiga, kalau kita tengok kalender, pada tahun ini 27 Ramadan ni jatuh pada malam Jumaat. Masya Allah. Jarang terkumpul 3 perkara ini pada bulan-bulan Ramadan yang lepas. Jadi pada tahun ini 3 perkara ini terkumpul. Pendapat ulama dunia menyatakan 27 Ramadan. Ini berdasarkan surah Al-Qadar, iaitu firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar. Dan di akhir ayat itu Allah sebut salamun hiya hatta matla'il fajr. Sejahteralah malam itu hiya. Sejahteralah ia. Maksudnya malam itu sehingga naik fajar. Jadi hiya tu ditujukan pada Lailatul Qadar, turunnya Al-Quran. Jadi bila dikaji daripada awal surah sampai kepada hiya ni terjatuh sebagai perkataan yang ke-27 dalam surah Al-Qadar. Jadi sebab itulah kebanyakan ulama dunia mengatakan Al-Qadar berlaku pada 27 hari bulan. Jadi tahun ni bersepakatlah ulama dunia pun malam 27, ahli tasawuf pun kata malam 27 sebab kita mula puasa hari Ahad. Dan malam 27 pula berlakunya malam Jumaat. Jadi sebab itu marilah kita buat solat hajat khas dari sekarang. Minta pada Allah supaya Allah memberi kita kesihatan,
memberi kita kekuatan, memberi kita taufik dan hidayah, memberi kita kerajinan, menghilangkan kita segala gangguan, mengantuk, sakit dan sebagainya, supaya kita dapat menghidupkan malam Lailatul Qadar itu semaksimum mungkin. Itu yang kedua. Yang ketiga, mari kita contohi Rasulullah SAW, iaitu mempertingkatkan ibadat dan mengajak bersama-samanya ahli keluarga dengan dia seorang nak masuk syurga. Biarlah dapat masuk syurga dengan ahli keluarga, barulah kita rasa bahagianya kita di syurga apabila dapat berkumpul seluruh ahli keluarga di syurga nanti, insya-Allah. Sekarang ni kita tak boleh berkumpul buka puasa pun, rasa sedih. Tapi di syurga tidak ada lagi COVID, insya-Allah kita dapat berkumpul kalau kita tidak seorang-seorang saja berbuat ibadat. Biarlah kita bersama dengan ahli keluarga memperbanyakkan ibadat. Yang keempat, kita banyakkan doa yang diajar oleh Rasulullah SAW kepada isterinya Sayyidatuna Aisyah. Bila Sayyidatuna Aisyah bertanya, kalau saya bertemu dengan Lailatul Qadar, apa yang saya baca? Jawab Rasulullah, bacalah Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ataupun kalau kita nak untuk seluruh keluarga, fa'fu anna lah. Ya Allah, Engkau maha pengampun, maha mulia, maha pemurah. Engkau suka kepada keampunan, ampunilah kami. Ataupun ampunilah saya. Yang kelima, perbanyakkan baca 4 perkara. Dalam sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Salman Al-Farisi, panjang hadis tu. Jadi di tengah hadis tu Rasul kata, perbanyakkan 4 perkara, 2 perkara yang aku sangat suka, 2 perkara yang kamu berhajat kepadanya. Apa dia 2 perkara yang Rasulullah Allah sangat suka? Iaitu syahadah alla ilaha illallah. Banyak kita mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa tastaghfiruna, dan kamu banyak minta ampun pada Allah. Itu 2 perkara Allah suka. Allah suka kita bersyahadah dan kita banyak minta ampun pada Allah. Dan 2 perkara yang kita berhajat kepadanya tak dapat tidak, iaitu kamu minta syurga dan kamu minta jauh daripada neraka. Jadi saya simpulkan, bacalah asyhadu alla ilaha illallah, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadi bila kita sebut begini, sudah terangkum 4 perkara yang Allah sangat suka, yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang panjang tadi. Itu yang ke-5. Yang ke-6, kita berusaha beri makan kepada orang yang sedang berpuasa, beri minum pada orang yang sedang berpuasa. Khususnya pada 10 malam yang akhir. Tak kiralah kita jamu di rumah ke, kita belanja di surau di masjid ke, hantar ke tempat tahfiz ke, atau kita hantar ke rumah-rumah orang, ke rumah asnaf dan sebagainya. Sebab apa? Sebab orang yang jamu makan orang buka puasa, dia dapat pahala selama-lamanya. Pahala orang yang berpuasa itu tanpa dikurangkan walaupun sedikit. Dan siapa yang beri minum pada orang yang berbuka puasa, walaupun seteguk air, seteguk susu, dia akan dapat minuman daripada telaga Rasulullah, itu telaga Kautsar. Dan siapa yang diberi minuman dari telaga Rasulullah ini, kolam Rasulullah ini, dia tidak akan dahaga untuk selama-lamanya sehinggalah dia masuk ke syurga. Ya? Dan bila dia ada dalam syurga pun, dia tidak akan dahaga, cuma dia minum sebagai suatu kelezatan saja. Itu yang ke-berapa? Yang ke-6. Yang ke-7, ya, Rasulullah suruh kita berlomba-lomba menonjolkan diri kepada Allah dengan berbagai ibadat, dengan berbagai amal soleh, berdasarkan sabda Rasulullah SAW, Atakum Ramadan syahrul barakah, jarsyakumullah fi, fayanzilur rahmah, wa yahuttul khataya, wa yastajibu fihi du'a, wa yanzuru fi ila tanafusikum fil khair, wa yubahi bikum malaikatah, fa'arullaha min anfusikum khairan, fa inna syaqiyya
man hurrima fihi rahmatullah azza wa jalla, rawahul Baihaqi daripada Sahal, hadis marfu'. Jadi maksud hadis ni, telah datang pada kamu Ramadan, bulan penuh berkat. Allah akan liputi kamu, ya, di dalamnya dengan barakah. Jadi maknanya kamu akan tenggelam dalam berkat. Berkat ni kalau sikit boleh terima dengan tangan, boleh tahan bakul ke apakah. Tapi kalau terlalu banyak, dia akan tenggelam dalam berkat Allah. Apa itu berkat? Ialah segala kebaikan, segala berkat lah, segala kebaikannya. Kemudian Allah Ta'ala kata, Rasulullah kata, fayanzilur rahmah, Allah Ta'ala akan curahkan rahmat, ya, di bulan Ramadan. Dan Allah Ta'ala akan ampunkan dosa. Dan Allah Ta'ala akan mustajabkan doa. Serta Allah Ta'ala akan melihat bagaimana kamu berlomba-lomba pada malam Ramadan ini untuk melakukan kebaikan. Dan apabila kamu berlomba, ya, wa yubahi bikum malaikatah. Allah Ta'ala akan berbangga dengan kamu kepada para malaikatnya. Allah Ta'ala kata, lihat di sana hamba aku bernama sekian-sekian, dia telah menunjukkan bagaimana dia berlomba-lomba beribadat dalam bulan Ramadan. Namanya akan diisytiharkan oleh Allah sendiri dalam masyarakat malaikat, dalam kalangan malaikat. Oleh itu kata Rasul, fa'arullah min anfusikum khair. Tonjolkanlah kepada Allah tentang diri kamu dengan melakukan kebaikan. Maksudnya tonjolkan, jangan tonjolkan orang. Tonjolkan orang dia jadi riak. Tapi kalau tonjolkan Allah, Allah suka. Tonjolkan diri kepada Allah apabila kamu berlomba-lomba melakukan kebaikan, kerana orang yang celaka itu kata Rasulullah, orang yang Allah haramkan daripadanya mendapat kebaikan Allah, mendapat rahmat Allah. Ya? Jadi sebab itu berusaha bersungguh-sungguh tonjolkan diri pada Allah. Sebut, ya Allah, lihatlah hamba-Mu ini, hamba ni miskin, hamba dhaif, hamba lemah. Tapi hamba cubalah sedaya upaya nak menjunjung perintah Engkau, ya Allah. Bercakap dengan Allah. Ya, Allah mendengar. Ya, tak sempat kita bercakap dengan mulut, kita sudah terlintas di hati pun Allah sudah mengetahui. Sebab itu rasakan Allah itu berada dekat dengan kita, ya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah kata, bila hamba-Ku bertanya tentang diriku, jawab kepada mereka, aku hampir dengan mereka. Aku dengar percakapan mereka. Aku dengar segala bisikan mereka, permintaan mereka. Jadi bisiklah dengan Allah, minta pada Allah supaya kita dapat melakukan sebanyak mungkin amal soleh, tonjolkan diri. Dan yang terakhir, saya nak sebut jugalah pada malam hari raya, ya. Sebab kita ni lepas daripada 10 kita akan menghadapi hari raya, ya. Pada malam hari raya ada satu keistimewaan, iaitu Rasulullah SAW menyebut bila sampai bermula masuknya bulan Ramadan, Allah Ta'ala akan bebaskan daripada api neraka sebanyak 1000 orang yang wajib masuk neraka. Tapi dengan berkat bulan Ramadan, Allah ampun dia dan Allah masukkan dia ke dalam syurga. Apa maknanya 1000? 1000 tu kalau 1000, dia jadi 1,000,000 lah. Setiap jam, setiap saat di bulan Ramadan, 1,000,000 orang. Kalau satu hari ada berapa saat, saya tak tahulah. Berapa jam, tak tahulah. 24 jam, ya. Dan 24 jam maknanya 24 juta tiap-tiap hari. Bila malam Jumaat, digandakan lagi. Lepas tu, bila next, 10 yang kedua, digandakan lagi. Dan pada malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala akan gandakan lagi. Orang-orang yang wajib masuk neraka berkat bulan Ramadan, digandakan lagi. Dan dilepaskan daripada neraka seramai mereka yang telah dilepaskan sejak daripada awal Ramadan sehingga pada malam Lailatul Qadar. Kalaulah kata malam tahun ni Lailatul Qadar malam 27, maknanya 26 malam sebelum tu berapa ramai yang Allah Ta'ala bebaskan. Pada malam tu saja Allah Ta'ala akan bebaskan seramai itu pula. Dan pada malam hari raya
Allah Ta'ala akan bebaskan sebanyak yang dibebaskan daripada awal Ramadan, termasuklah malam Lailatul Qadar. Pada malam hari raya sahaja akan dibebaskan seramai itu juga. Jadi sebab itu, malam hari raya ni kenapa istimewa sangat? Sebab banyak orang lalai. Banyak orang lalai dengan persediaan nak sambut hari raya, dengan makanan, dengan persiapan pakaian, persiapan rumah, sehingga mereka lupa pada malam itu, malam yang paling ramai orang yang itqun minan nar, dibebaskan daripada api neraka. Sebab itu saya seru diri saya dan semua yang hadir, yang mendengar, hendaklah kita jangan lalai. Buat persediaan, buat juga. Sebab kita nak tunjuk juga pada Allah, kita ni berasa gembira nak sambut hari raya. Tetapi hati kita dengan lalai daripada minta kita bebas daripada api neraka, minta kita dapat rahmat Allah, kita dapat sentiasa menjunjung perintah Allah, meningkatkan amalan kita walaupun selepas bulan Ramadan. Sehinggalah kita bertemu, Ramadan akan datang, iman kita, amal kita terus meningkat. Jangan habis Ramadan, full stop. Tunggu Ramadan tahun depan pula, rogilah kita. Jadi saya rasa dah berapa minit dah ni ya. Saya pun tak tengok jam. Jadi saya rasa cukuplah ya untuk menjadi renungan kita, untuk kita berkongsi ya. Dan saya minta maaf kalau ada yang tersasul, tersalah, tersilap, terkasar dan sebagainya. Saya minta maaf. Jadi akhirnya saya ucapkan selamat menyambut 10 hari yang akhir bulan Ramadan, dan insya-Allah kita dapat semoga kita mendapat keridaan Allah. Sekian saja, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.